Sedapnya cendol. Alhamdulillah, bila batuk dah baik, barulah boleh makan cendol, boleh makan benda-benda sejuk. Terima kasih kepada Kus Al-Hindi. Ini bukan sebab ajaib tau guys. Walaupun Kus Al-Hindi ni daripada bahan herba sunnah, tapi dia sebenarnya berkesan kerana mengandungi bahan-bahan aktif seperti anti-inflammation, antioksidan dan antibiotik. Kita ada dapat banyak review dan testimoni yang positif. Semua kita dah letak kat website ya. Okey, ada yang kata baru try minum 1 botol dah nampak kesan, dah hilang batuk, kahak pekat pun dah tak ada dah. Memang selesa kerongkong. Alhamdulillah. Jadi siapa kat luar sana yang ada masalah batuk berpanjangan, masalah sinus, kahak, hidung gatal, berair, berlendir, semua ni jangan tunggu lagi, jangan bagi melarat. Dapatkan Kus Al-Hindi sekarang.